Selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid dalam keadaan sihat dan bersemangat untuk pelajaran baru hari ini. Saya, Cikgu Lee So-im. Cikgu mengajar di SMK Seri Bintang Utara, Kuala Lumpur. Pada pembelajaran kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk 4.2 haba pemendekkan dalam bab temu kimia, kimia tingkatan 5. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid akan dapat pertama, menyatakan maksud haba pemendekkan. Kedua, menentukan haba pemendekkan bagi suatu tindak balas. Ketiga, membina gambar raja aras tenaga untuk tindak balas pemendekkan. Dan yang terakhir, menyelesaikan masalah perhitungan yang melibatkan haba pemendekkan. Murid-murid telah belajar tindak balas pemendekkan dalam tajuk penyediaan garam tak terlarut di tingkatan 4. Adakah tenaga haba dibebaskan atau diserap bagi tindak balas pemendekkan? Jom, mari kita belajar bagaimana menghitung haba pemendekkan. Apakah maksud haba pemendekkan? Haba pemendekkan ialah perubahan tenaga haba apabila satu mol mendekkan terbentuk daripada larutan ion-ionnya. Mari kita hitung haba pemendekkan argentum klorida AgCl melalui aktiviti 1. Apakah bahan tindak balas yang diperlukan untuk menghasilkan mendekkan argentum klorida AgCl? Ya, betul. Kita boleh gunakan larutan argentum nitrat dan larutan natrium klorida. Aktiviti 1. Menghitung haba pemendekkan argentum klorida. Iaitu menentukan haba pemendekkan argentum klorida. Jom, mari lihat apakah radas dan bahan-bahan yang kita akan gunakan untuk aktiviti ini. Iaitu, tadara! So, ini adalah larutan argentum nitrat dengan kemolaran 0.5 mol per dm padu. Manakala yang ini pula adalah larutan natrium klorida dengan kemolaran 0.5 mol per dm padu. Okey. Untuk aktiviti ini, kita akan menukar kedua-dua larutan dengan menggunakan silinder penukar, iaitu kita akan sukat 25 cm padu bagi kedua-dua larutan. Marilah lihat macam mana kita lakukan aktiviti ini. Pertama kali, iaitu ini adalah larutan argentum nitrat dengan isi padu 25 cm padu. Okey. Cikgu akan tuang dia ke dalam cawan polistirena. Ingat, kena tuang kesemuanya. Okey, selepas itu, kita akan gunakan termometer untuk menyukat suhu awal. Okey, biarkan sekejap. Bacakan suhu awalnya. Okey. Iaitu sebanyak 28.0 darjah Celsius. Okey, seterusnya kita akan tuang pula larutan natrium klorida 25 cm padu dengan kemolaran 0.5 mol per dm padu ke dalam cawan polistiren yang kedua dan kita akan sukat suhu awalnya, iaitu sebanyak 29.0 darjah Celsius. Okey, seterusnya kita akan tuangkan larutan natrium klorida ini ke dalam cawan pertama tadi
Okey. So guna ban balik termometer untuk kacau campuran larutan ini supaya kita boleh dapat suhu sekata. Dan bila kita akan baca suhu ini, ya, kita akan baca pada suhu yang tertinggi. Iaitu sebanyak 32.5 darjah Celsius. 25 cm padu larutan argentum nitrat 0.5 PDM padu diisi dalam cawan polistrina pertama. Bacaan suhu awal dicatatkan iaitu sebanyak 28.0 darjah Celsius. Kemudian, 25 cm padu larutan natrium klorida 0.5 mol per dm padu diisi dalam cawan polistrina kedua. Bacaan suhunya ialah sebanyak 29.0 darjah Celsius. Berapakah purata suhu awal? Purata suhu awal adalah bersamaan dengan 28.0 darjah Celsius tambah 29.0 darjah Celsius bahagi 2, iaitu bersamaan dengan 28.50 darjah Celsius. Dengan cermat, larutan argentum nitrat kemudiannya dituang dengan segera ke dalam cawan polistrina pertama yang berisi larutan natrium klorida. Campuran dikacau dengan termometer dan untuk mendapat suhu sekata. Wow, mendakan putih terbentuk dan suhu meningkat ke 32.5 darjah Celsius. Ini menunjukkan tenaga haba dibebaskan dalam tindak balas pemendakan argentum klorida AgCl. Seterusnya, bagaimana mengira perubahan suhu? Ya, perubahan suhu adalah sama dengan suhu tertinggi tolak purata suhu awal, iaitu 32.5 darjah Celsius tolak 28.5 darjah Celsius bersamaan dengan 4.0 darjah Celsius. Seterusnya, ikutilah langkah-langkah mengira haba pemendakan argentum klorida AgCl. Langkah 1. Perubahan tenaga haba boleh dihitung dengan menggunakan formula MC theta, di mana M adalah jisim campuran larutan aqueous, C adalah muatan haba tentu larutan, iaitu 4.2 joule per gram per darjah Celsius, dan theta adalah perubahan suhu, iaitu 4.0 darjah Celsius. Ketumpatan larutan aqueous campuran adalah 1 gram per sentimeter padu. Jadi, jisim campuran larutan aqueous adalah bersamaan dengan 25 gram tambah 25 gram, iaitu 50 gram. Perubahan tenaga haba adalah MC theta, iaitu 50 darab 4.2 darab 4 dalam unit joule bersamaan dengan 840 joule, atau ditukar kepada unit kilojoule, iaitu 0.84 kilojoule. Langkah 2. Kira bilangan mol bahan tindak balas. Pembentukan mendakan putih argentum klorida AgCl adalah seperti persamaan ini.
Jadi, untuk mendapatkan bilangan mol argentum klorida AgCl, bilangan mol ion argentum dan ion klorida perlu dihitung terlebih dahulu. Bilangan mol ion argentum boleh dihitung dengan formula mol sama dengan MV bahagi dengan 1000. Di mana M adalah kemolaran larutan, iaitu 0.5 mol per dm padu. V pula adalah isi padu larutan, iaitu 25 cm padu. Jadi, bilangan mol adalah sama dengan 0.5 darab 25 bahagi dengan 1000. Maka, kita akan dapat 0.0125 mol. Bilangan mol ion klorida pula ialah MB per 1000 bersamaan dengan 0.5 darab 25 bahagi 1000, iaitu 0.0125 mol. Berapa pula bilangan mol argentum klorida AgCl yang terbentuk? Untuk ini, marilah kita ke langkah ketiga, iaitu menulis persamaan kimia seimbang. Persamaan keseluruhan atau persamaan ion keseluruhan kita dapati nisbah mol adalah seperti ini, iaitu 1 mol ion argentum bertindak balas dengan 1 mol ion klorida menghasilkan 1 mol argentum klorida. Jadi 0.0125 mol ion argentum bertindak balas dengan 0.0125 mol ion klorida menghasilkan 0.0125 mol argentum klorida. Akhir sekali ke langkah 4, iaitu menghitung haba pemendakan. Perubahan tenaga untuk membentuk 1 mol argentum klorida AgCl adalah bersamaan dengan MC tita darab 1 bahagi dengan mol, iaitu sama dengan 0.84 darab 1 bahagi 0.0125 bersamaan dengan 67.2 kilojoule per mol. Jadi, haba pemendakan argentum klorida ialah negatif 67.2 kilojoule per mol. Kenapa perlu ada tanda negatif? Oh, sebab pemendakan adalah tindak balas eksotermik. Persamaan termokimia berdasarkan persamaan keseluruhan adalah seperti berikut. Atau dengan persamaan ion. Sekarang sampailah masa kita belajar melukis gambar raja aras tenaga. Apakah bentuk gambar raja aras tenaga bagi tindak balas haba pemendakan? Ya, betul. Seperti ini. Ini adalah persamaan termokimia bagi argentum klorida.
Bahan tindak balas ialah argentum nitrat dan natrium klorida. Manakala hasil tindak balas ialah argentum klorida dan natrium nitrat. Dan delta H bersamaan dengan negatif 67.2 kilojoule per mol. Persamaan ion keseluruhan juga boleh digunakan dalam gambar rajah aras tenaga. Seterusnya, mari kita hitung pula haba pemendakan pelambang 2 sulfat PbSO4 melalui aktiviti 2. Aktiviti 2. Apakah haba pemendakan pelambang 2 sulfat? 100 cm padu pelambang 2 nitrat 1.0 per dm padu dengan suhu awalnya 28.6 darjah Celsius dan 100 cm padu natrium sulfat 1.0 per dm padu dengan suhu awalnya sebanyak 28.4 darjah Celsius. Apabila kedua-dua larutan dicampur dan dikacau, suhu campuran meningkat ke 35.0 darjah Celsius. Persamaan tindak balasnya adalah seperti ini. Ingat ya, murid-murid, persamaan kimia mestilah diseimbangkan. Betulkan yang biasa, biasakan yang betul. Berapakah haba pemendakan pelambang 2 sulfat dalam aktiviti ini? Langkah 1. Menghitung perubahan tenaga. Hitung purata suhu awal dahulu, iaitu 28.6 darjah Celsius tambah 28.4 darjah Celsius bahagi 2 bersamaan dengan 28.5 darjah Celsius. Kemudian, kira perubahan suhu titah iaitu bersamaan dengan 34.5 darjah Celsius tolak 28.5 darjah Celsius bersamaan dengan 6 darjah Celsius. Dan hitung perubahan tenaga haba dengan formula MC titah, iaitu 100 tambah 100 darab 4.2 darab 6 bersamaan dengan 5040 joule dan ditukar kepada unit kilojoule dengan membahagikannya dengan 1000 bersamaan dengan 5.04 kilojoule. Langkah 2 pula, mengira bilangan mol bahan tindak balas. Bilangan mol pelambang 2 nitrat bersamaan dengan bilangan mol natrium sulfat disebabkan isi padu dan kemolaran yang sama digunakan, iaitu dengan formula MV bahagi 1000 bersamaan dengan 1.0 darab 100 bahagi 1000, iaitu kita akan dapat 0.1 mol. Langkah 3 pula ialah menulis persamaan kimia. Nah, inilah persamaan tindak balas keseluruhannya.
Seterusnya, kira nisbah mol. Berdasarkan persamaan seimbang tadi, didapati 1 mol pelambam 2 nitrat bertindak balas dengan 1 mol natrium sulfat menghasilkan 1 mol pelambam 2 sulfat. Maka 0.1 mol pelambam 2 nitrat bertindak balas dengan 0.1 mol natrium sulfat menghasilkan 0.1 pelambam 2 sulfat. Langkah 3, hitung haba pemendakan. Perubahan tenaga untuk membentuk 1 mol pelambam 2 sulfat adalah bersamaan dengan 5.04 darab 1 bahagi 0.1, iaitu bersamaan dengan 50.4 kilojoule per mol. Haba pemendakan pelambam 2 sulfat ialah negatif 50.4 kilojoule per mol. Ingat, perlu tulis negatif bagi haba pemendakan. Masih ingat bagaimana melukis gambar raja aras tenaga? Ya, betul. Gambar raja aras tenaga adalah seperti ini. Mari kita imbas kembali langkah-langkah menghitung haba pemendakan. Langkah 1, hitung perubahan tenaga dengan menggunakan formula MC tita dalam unit joule atau kilojoule. Langkah 2, kira bilangan mol bahan tindak balas. Bilangan mol sama dengan MV bahagi 1000. Langkah 3, menulis persamaan kimia seimbang. Langkah 4, hitung haba pemendakan, iaitu delta H sama dengan negatif perubahan tenaga haba MC tita bahagi dengan bilangan mol. Pastikan unitnya ialah kilojoule per mol. Gambar raja aras tenaga bagi tindak balas pemendakan adalah seperti ini. Syabas murid-murid. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid telah dapat menyatakan maksud haba pemendakan, menentukan haba pemendakan bagi suatu tindak balas, membina gambar raja aras tenaga untuk tindak balas pemendakan dan menyelesaikan masalah perhitungan yang melibatkan haba pemendakan. Baiklah, sampai sini saja pembelajaran kita hari ini. Murid-murid perlu perbanyakkan latihan bagi membiasakan formula-formula yang berkaitan. Bab kata, practice make perfect. Mudah-mudahan murid-murid dapat menguasai kemahiran untuk menjawab soalan dan menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan haba pemendakan. Cikgu Li doakan murid-murid semua sihat dan selamat maju jaya dalam pembelajaran anda. Semoga kita jumpa pada masa akan datang. Bye.